Okay, kita nak pergi kita dah nak gerak ni. Bersiap pergi ke short trip 3 hari 2 malam ke 2 hari semalam. Kita tak tahu lagi, kita tengok. Okay, let's go. Let's go. Okay, Kak. Ha? Okay. Okay. Adam? Hai, Papa. Hai, Adam. Oh. Esok sampai. Adam, okay? Nak mandi? Ada ada nak pergi mandi lah, Kak. Pergi. Kan dia tak cakap apa pulau Redang. Dia kata nak pergi. Mandi. Tengok penyu. Kak penyu. Tertanyu. Tertanyu. Let's go. High five. High five. Kakak high five. Yay. High five. Okay, let's go. Let's go. Orang sekarang dekat getusan dekat Gombak dalam sekarang pukul berapa? 12.50. So kalau ikutkan kena sampai dekat JT Merang tu pukul apa? 8 eh. 8 kena ada kat situ. So kita untuk nak Jumaat malam. Kalau ngantuk boleh tidur mana-mana lah. Okey. Sini pun tengok. Alright. 373. Kita dah sampai dekat JT nak pergi ke hotel kita orang ataupun nak pergi ke Pulau Redang. Dah ada banyak JT kat sini. So, kita orang pernah duduk kat sini. Redang Mutiara kalau korang nampak ni. Redang Mutiara. So, kat sini ada banyak parking. So, boleh parking kat sini. Tinggal kereta 3 hari 2 malam. Depends kat korang punya package lah. Parking dulu. Oh, boleh bayar QRP ya? Boleh. Terima kasih. Okey, macam nama kak. Semalam RM10. So, dua malam RM20. Ini pukul 8. Tapi malangnya pukul 9.30. So, kena tunggu dulu lah. Sebaik kita dah breakfast dulu. Okay, kat sini ada kedai makan. Contoh, let's say kalau nak beli apa-apa makanan pun boleh beli kat sini. Ada nasi lemak, nasi minyak. Ada macam-macam lauk ada. Nasi lemak, nasi minyak, ada kuih-kuih. Okey. Hari ni akak tolong jual tu. Hai. Okey kak. Siapa yang paling masam sekali? Papa. Alamak. Mama paling masam. Hidaya. Apa? Jangan lupa subscribe. Thank you.
dah sampai kat Pulau Redang. Air biru, air biru kan. Kita datang sini dulu masa 2017 yang. 2015. Ha. So kita repeat lagi. Kali ni bawa askar-askar. Laut dia punya air dia memang warna biru. And aku rasa dia pulaunya affordable lah. Kalau nak healing kan weekend kan, Sabtu Ahad boleh datang. Nak tambah sehari so, dah sampai Pulau Redang. Let's go guys. Merasmikan dulu. Kira 1, 2, 3, 4 katil. And very basic. Yang penting ada aircon. Tempat-tempat panas. And toilet pun okay. Very basic. And pastinya okay kan? Okay. No mouse kan? Yang penting depan tu. Oh, kita tak dapat betul-betul depan tu. Tapi laut kat situ. So very very close. Sangat-sangat dekat. Seronok. Mana adik? Pergi adik jom. Dah. Alah, ngantuk dah Iskandar tu. Iskandar dah ngantuk dah. Dah sedap-sedap layan angin tu. Layan angin pantai lah. Kita layan pantai. Dia dibuai mimpi. Betul-betul healing guys. Betul. Sebab kita orang nak pergi, kita orang sampai-sampai, kita orang check in dulu. Lepas tu nak pergi snorkeling. Before pergi snorkeling, kita makan dulu lah. Ni time makan dah ni. Dia tidur pula. Tapi awal lah Redang, memang blue water. Biasa orang ngatang lah. Dan kita orang duduk kat Redang Mutiara. Redang Mutiara ni dia tak mahal. Dia bagi aku antaranya affordable. Kan mahal? Affordable lah. Sebab kita dah check dah, yang lain-lain semua mahal. Yelah, tapi kat sini malam quite sunyi, tak ada apa-apa sangat. So, okay lah kan. Kita datang nak relax. Tapi depends lah, kalau korang nak malam nak happy-happy, enjoy-enjoy, maybe boleh try kat other side of this island lah. Ada apa tak, Laguna Redang, apa lagi tak, aku pun tak sure. Tapi korang boleh check lah. Tapi aku rasa sini best lah, santai. Taking a step back from my comfort zone. Thank you.
Okay, makanan provided. Okay, sedap-sedap. Ini sedap. Sama. Oh. Bolehlah, masih perut. Masih perut. Cuba bekal untuk snorkeling. Makan banyak lah ni. Kakak kena makan banyak. Dia kena snorkeling. Kakak dah letih kan, mandi laut. Okay, dekat depan bilik ada pipe. So, nak masuk bilik boleh clean your leg. So, clean your leg daripada pasir. Panas terik. Hari ni kita pergi snorkeling. Pukul 2 petang tu snorkeling. Tapi air dia cantik lah. Rentung pun rentung lah. Janji kita happy mandi laut. Betul tak kakak? Ya, aduh tak happy. Aku dah gerak lah tu. Oh, itu belum lagi. Katanya 2 setengah. Rasanya kalau tak pergi snorkeling tu rugi tu. Dia macam ibarat kewajipan kalau datang sini kena snorkeling. Murah je snorkeling. Wear jacket dengan goggle dalam seorang dalam RM20. So boleh sewa kat sini. Okay, let's go. Wah, wife aku dia memang ada history dengan mabuk laut. Tapi kita orang never give up. Kita always go to laut-laut punya activity. So sekarang kita bila dah habis ni, kalau korang boleh tengok dekat tepi-tepi ni semua, it's free and easy punya activity. Terpulang lah. So kita orang pun tak decide lagi sama ada nak tengok penyu ke tidak petang ni. Kalau tidak, besok pun boleh. Actually kita ada good news. Kita orang dapat sambung lagi satu bilik. Woohoo. Kali ikutkan besok dah kena balik. Tapi alhamdulillah ada rezeki, ada bilik kosong. So kita orang dapat stay lagi semalam. Stay berbayar lah, pakai stay free. Okay guys, kita nak mandi sini laut. Yo. Lagi. Hari dia BBQ ke ada hari-hari dia? Selang sehari. Oh, selang sehari. BBQ dia selang sehari. So boleh makan lah malam tu. BBQ sedap macam yang ni kan. Ada ayam, ada udang, ada ikan.
Kan, memang semuanya fresh. Diorang bawa ambil daripada boat-boat nelayan tadi. Ha, cuma aku tak sempat rekod. Jadi memang bau pun sedap. Kita orang, aku sekarang dekat pantai. Ada kelapangan sikit petang ni. Kita fly FPV. Tapi sunset macam tak cun dari sini. Tak apa-apa, tengok apa yang kita boleh dapat. Okay, insyaAllah 5 inch. How was your first day? Okay? Okay. Do you love it? Yes. Yeah. Okay, besok kita swimming lagi, okay? Okay. Jom balik. Makan. Tak bagi day 2 hari kedua, sepatutnya kita orang kena check out dah hari ni, tapi sebaiklah, alhamdulillah dapat sebaik dapat tambah lagi semalam, so kita orang ber tambah semalam lagi, so boleh berehat. Kata nak kena check out dah, 8 dah kena check out. Sepatutnya cantik, tapi semalam hujan lebat, so awan dia penuh lagi awal. Awal banyak lagi. Sini yang. Lentun siap. Lawa lah. Redak ni memang lawa. Air dia warna biru, bye. Kita datang balik tengah hari. Setelah pagi, matahari tak ada sangat. So, biru tu tak naik. Kalau tengah hari,
memang bersinar-sinar lah cahaya biru dia. Telur. Ada gogo crunch. Ada makan apa? Sedap. Ada makan apa? Tengok tu, dia nak telur. Makan telur sedap. Macam sedap. Tengok penyu lah, penyu. Penyu. Hai kakak, kakak tak nak? Penyu. Haa. Penyu. Okey ke kakak tu? Macam penat je. Okey, tak nak. Okey, tak nak melok. Okey, lepas kita tengok penyu, kita mandi laut. Right. Let's go. Okey, bot dah sampai. Jadi kita orang kena serahkan balik segala perkakasan ni before check out. So kita check out dah pukul 9 pagi sampai pukul 8:30 last day ni. So kita tunggu boat lah, insyaAllah. Kakak, sempat lagi sebelum balik. So macam mana kakak rasa duduk kat pulau? Seronok tak? Seronok? Jadi warna hitam lah kakak. Tak apa, nanti okey tu balik sample lotion. Apa-apa hitam. Apa-apa hitam. Tak check out pukul 9. Bag semua kita dah letak dah kat sini. Alright. Ini pun kita kena pulang kan.
Apa? Google. Google dah, Google dia. Ni Google, tu Google. Okay. Jom breakfast. Tak tahu lagi, dia tak beritahu lagi boat mana. Tapi nak boat yang semalam tu. Boat yang semalam tu? Boat tutup sebab jauh. Kan, boat tutup je. So macam mana percutian tu? Okay, tengok okay. Ni. Merah dah. Tu, orang pulau. Ni? Ni. Tano. Tahun lepas waktu Echa pregnant Amanda, kita datang sini, kita ambil gambar kat sini. Gambar tu masa tu kita honeymoon. Bukan honeymoon lah, honeymoon kali keberapa tak ingat lah. Lepas tu ni 8 tahun kemudian kita datang balik dengan askar-askar tu tahun 2015 kalau saya laku. 2015 sekarang 2023. 8 tahun. Ha, ni, ni batu dia. Ingat ke? Okay, bye-bye. Kita dah nak balik. Bye-bye pulau redang. Woo.